Dah lama tak naik MRT ni. Kita pergi 313 Somerset. Eh, dia nak pergi mana? B3-23. Dia pakai 6 naturally flavoured bread. So, price starts from $3. Eh, Krolo kok tercampak kat sini? No artificial flavours, no colouring and preservatives. Halal certified, pasti. If you're looking for a quick bite, ni an easy option. Namanya bukan makcik kalau tak terbeli kan? Banyak. Ya, hari ni kita dekat 313 Somerset Sandwich. Nampak tu? Yeah. Ni, lepas tu gini, baca sendiri. Alat tu. Jom. Ini, use your eyes and read. Not chili, right? Ada chili dia, ada. Ada. Tapi dia tak terlalu pedas. Ni apa tu? Ni ada telur. Telur. Tadi ada. Ada. Tu sedap ni. The whole thing is nice. Kurang sos. Sebelah. Bismillahirrahmanirrahim. Mangonya big piece. Nak bigger tak boleh. Masuk satu piece. Nak ah. Masuk ke cream dia. I don't know whether you like not ah. Orang suka. Alam dia. Dan? Cake. Sedap. Sedap. Cream dia demak. But the whole thing is so good eh. Okay, tadi si dalamnya ada cake kan? Ini lebih cheesy dari tadi lah. Sedap. Oh, I like this one. I prefer the mango. Ini untuk coklat lembut. Ah, buat coklat lembut. Tapi yang makan ni dah kenyang lah, tu. I think if I eat one, I full. Except the mango lah, mango tak.